Tak boleh tukar paradigma dulu. Hmm. Untuk masalah semasa disebabkan oleh pemikiran semasa. Untuk menyelesaikan masalah semasa, kena tukar cara berfikir semasa. Ha. Contohnya, saya seorang pemimpin. Tak kisahlah di tahap mana. So, masyarakat, masalah anak-anak kurang ajar pada mak bapak. Saya sebagai pemimpin kena berfikir. Ni apa ya, orang tu, ni mak bapak ni bodoh, tak pandai diri anak. No! Apa... Silap aku di mana silap aku sebagai pemimpin sampai ramai orang anak-anak ni kurang ajar kepada mak bapak mereka aku sebagai pemimpin di mana silap aku apa yang aku belum buat adakah aku kurang doa kurang program pendidikan kurang kempen kurang menunjukkan contoh kurang berceramah kurang, kurang apa di mana silap aku ha, kalau semua orang pemimpin tanya di mana silap aku mak bapak bertanya di mana silap aku, anak-anak bertanya di mana silap aku, guru-guru bertanya di mana silap aku. Bukannya, ini semua silap, ini semua silap. Jangan tunjuk salah orang, tengok, ini maksud saya, langkah pertama, tukar pada dikmah bila ada masalah, ya. Nombor dua ya, ialah ini dia. Sebenarnya ini kata ulama sufi. Bila kita perbaiki hubungan kita dengan Allah, Allah akan perbaiki hubungan kita sesama manusia akan ha, cantik itu. Ah kan cantik itu. Ha, kan so hubungan bila kita perbaiki hubungan kita dengan Allah, mak bapa perbaiki hubungan dengan Allah, guru-guru, pemimpin, anak-anak, ya, semua pihak. Perbaiki hubungan perbaiki hubungan dengan Allah, Allah akan repair akan perbaiki hubungan kita dengan sesama manusia. Anak dengan anak bertambah mesra, anak dengan mak bapa jadi baik, ba mak mak bapa dengan anak baik, anak murid dengan guru-guru baik, guru dengan anak murid baik. Ah ha, tengok. Ini bukannya saya cakap saya. Ni cakap ulama yang kalau kita fikirkan, oh oh munasabah. Perbaiki hubungan kita dengan Allah, hablum minallah, Allah akan perbaiki hubungan kita Sesama manusia. Dua pendekatan. Ha, pendekatan yang ketiga yang saya nampak ialah semua masalah anak-anak, masalah rumah tangga bermula dengan ni dia ma jangan marah ya. Hubungan suami isteri yang kurang baik. Ya. Ha. Sebab kajian di Selangor di tempat lain yang saya dan orang lain terlibat, ya, 95% remaja bermasalah di Selangor ya, mungkin di Malaysia pun sama datangnya di rumah tangga yang mak bapak sering bergaduh bila mak bapak sering bertengkar stres maka malaikat rahmat keluar dari rumah tangga anak-anak jadi kurang ajar anak-anak bermasalah anak-anak stres anak, anak terlibat dengan masalah sosial dan sebagainya tak heran lah ah, so mak bapak perbagi hubungan ya? Ah, lepas tu ubah suasana rumah tangga terlampau relax hancur terlampau longgar, terlampau ketat, rosak. Ha, jadi kena ambil perimbangan yang seimbang. Dan kata ulama dan ikut kajian psikologi ngam. Semuanya saya suka mengkaji apa kata ulama, apa kata psikologi. Kita gab gab gabungkan. Pendekatan yang terbaik untuk mendidik keluarga, anak-anak untuk jadi hebat, cemerlang, untuk menghindarkan masalah-masalah yang kita sebut tadi ialah kaedah 80-20. Ini macam Pareto law, macam undang-undang Pareto. 80-20. Artinya 80% kaedah kasih sayang kaedah atari kaedah uh, peluk cium bagi hadiah ya yeah, uh, apa, apa ni rangsangan-rangsangan positif 20% marah rotan hukum kurangkan apa allowance ya yeah, bagi orang putih ground them grounded ya yeah, uh, yeah. so itu pendekatan yang paling sesuai untuk mendidik anak jadi hebat 80-20 80%, 80 kata At-Targhib kasih sayang the carrot approach 20% rotan marah tegur kritik ha, itu dia dan itulah ya yang paling penting juga untuk mengatasi masalah-masalah ini tarik hidayah dari Allah bila mak bapak dapat tarik hidayah dari Allah dengan sebayang berjamaah makan bersama ya sentiasa solat taubat kasih sayang dalam rumah tangga ya uh, menerima tetamu dengan hormat banyak baca Quran banyak uh, maaf memaafkan doa mendoakan Ini semua cara nak tarik hidayah bila mak bapa dapat hidayah ada tak masalah yang tak selesai selesai hidayah dapat ah ha, itu dia tarik hidayah ya yeah. uh, of course ha, ini dia punca masalah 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 masalah, masalah. ni rupanya bila dikaji saya tanya ramai ulama mereka mengatakan salah satu punca masalah semua ni ialah jebakan oleh rezeki tak berkat hmm. Ha, nampak? Rezeki tak berkat rumah tangga kucar kaca Rezeki tak berkat anak-anak jadi kurang ajar Jadi berkat rezeki ni apa? Mak bapak kerja sungguh-sungguh Jangan ponteng disiplin Jangan tipu Jangan rasuah Jangan teribak Jangan you know syubaha So ni benda ni berkaitan Ini dia So of course lah Ayahnya banyaklah lagi kalau kita senaikan. Tapi bila mak bapak perbaiki hubungan dia dengan mak bapaknya, ibu bapa berbuat baik pada ibu bapa mereka, maka anak-anak akan buat baik kat kita. Kan Nabi bersabda, Reda Allah bergantung kepada reda mak bapak. Murka Allah bergantung kepada murka mak bapak. So, bila kita buat baik pada orang tua kita, anak-anak kita buat baik kat kita dan sebagainya. Ya? Yeah? Dan yang lainnya, kita kena banyak ilmu lah ya kena cari ilmu cari ilmu cari keterampilan ke ibu bapaan ya sebenarnya saya selalu menganjurkan mak bapak biasa-biasa biasalah yang memberitahu anak-anak mak bapak yang cemerlang dia bagi penerangan ya bagi penerangan dengan detail supaya ada penghayatan mak bapak misali dirinya sebagai contoh teladan mak bapak misali dirinya sebagai contoh teladan mak bapak sebagai motivator mak bapak yang mendorong anak-anak supaya berubah dan berubah dan berubah jadi hebat. Lebih hebat daripada mak bapak sendiri. Itu mak bapak sebagai motivator. Artinya, kena cari ilmu. Dengan ilmu, semua yang kita bincangkan masalah ini, insyaAllah, satu persatu akan dapat diselesaikan. Banyaklah tu.